Okey, uh, yang saya juga maklum uh, adanya mesej yang tular menyebut bahawa pemburan, pembubaran akan berlaku pada 3 Oktober Eh. Jadi sama ada 3 Oktober kah, 4 Oktober kah, 5 kah, 13 kah, 23 kah, mau-mau sudah ni, mau-mau nah, sudah dekat-dekat sudah dan saya fikir uh, kalau kita tengok rakan-rakan kita yang menjadi saingan kita pun sudah lama uh, orang bilang uh, memulakan kempen politik mereka uh, sampai ada juga yang sudah kehabisan modal sampai yang terbabas bercakap pasal kes bunuh lah dan sebagainya jadi kita pun kesian juga dengan orang ni yang sudah lama uh, bergerak ini saya fikir tak lama lagi lah insya Allah tak lama lagi dalam tempoh terdekat ini memang uh, akan berlaku pembubaran ya. Cuma cuma tarikh itu uh, mungkin ketua menteri lah yang akan uh, mengadap TYT dan berbincang ya. Tapi sebagaimana yang saya sebut mau mau sedang, dekat-dekat sedang kita di peringkat GRS ini dua elemen penting dalam kempen kita kepada rakyat adalah pertama untuk kita menerangkan tentang rekod kita sepanjang kita diberikan amanah lima tahun yang lepas pertama dan yang kedua apakah lagi tawaran kita untuk tempoh lima tahun kiranya rakyat memberikan mandat kepada kita itu dua komponen penting yang akan kita tawarkan, persembahkan untuk pertimbangan rakyat kepada GRS dan kita juga mengharapkan supaya rakyat juga mem buat penilaian yang sama kepada pihak-pihak yang lain sebab kalau dilihat dari segi parti yang bertanding rata-rata semua parti ini ada yang bersama-sama dalam Kerajaan Persekutuan dan kalaupun mereka tidak bersama dengan Kerajaan Negeri tetapi mereka pernah mentadbir Kerajaan Negeri sebelum ini ada yang berpuluh tahun, ada yang dua tahun jadi mereka juga perlu mempersembahkan rekod mereka sebelum ini dan selain daripada tawaran janji-janji baru yang dikemukakan itu dari segi parti yang kedua kalau kita lihat calon-calon ketua menteri kita di Jares ini adalah pengurusi Jares lah yang kedua parti-parti lain pun kalau kita tengok calon-calon ketua menteri yang mereka kemukakan pernah memenyandang jawatan yang tinggi sama ada di peringkat persekutuan mahupun negeri apatah lagi kawasan masing-masing menjadi wakil rakyat berpenggal-penggal sama ada adun ataupun parlimen bagi saya salah satu penilaian penting yang rakyat perlu buat dalam melihat calon-calon potensi Ketua Menteri ini adalah melihat prestasi di kawasan mereka masing-masing. Sejauh mana mereka mampu merubah kawasan mereka sejak berpuluhan tahun mereka menjadi wakil rakyat. Bagaimana kalau mereka kata mau selamatkan Sabah, mau buat perubahan untuk Sabah, tengoklah kawasan yang mereka wakili sejak berpuluh tahun, sejauh mana they have transform kawasan mereka. Apakah pencapaian yang telah dibuat? Saya fikir mana-mana tempat di Sabah ini ada potensi besar. Sejauh mana mereka telah mencapai Cungkil potensi yang ada di kawasan mereka wakili untuk membuat perubahan dari segi pembangunan dan juga sosioekonomi ekonomi masyarakat di kawasan masing-masing. Saya harap kita faham ada yang jadi ahli parlimen sempurna, pernah jadi adun, ada yang ahli parlimen kena batangan, jadi adun, jadi nilailah kawasan mereka masing-masing sebelum kita mendengar janji-janji mereka untuk membuat perubahan kepada negeri yang besar ini. Jadi rakyat kita di Sabah, masa orang lain sibuk berkempen ni mungkin juga bolehlah melancung ke kawasan-kawasan tersebut, tanya rakyat di kawasan tersebut, tengok-tengoklah story di kawasan-kawasan yang diwakili oleh orang-orang yang menganggap mereka adalah calon-calon ketua menteri yang terbaik. Dan KPDN telah uh, diberikan tanggungjawab untuk melihat kepada uh, pengangkutan air awam eh, dan uh, kita sedang bekerjasama eh, semalam pun saya telah uh, mengadakan perbincangan dengan uh, Ketua Menteri Sabah uh, tentang uh, uh, isu di Sabah uh, dan memang uh, banyak pengusaha-pengusaha pengangkutan air uh, awam ini bot-bot uh, uh, penumpang kita tengah mendapatkan data daripada agensi-agensi negeri. Kalau di Sabah ini, Jabatan Pelabuhan dan Dermaga Sabah dan Sarawak, Lembaga Sungai-Sungai Sarawak kerana mereka yang melesenkan bot-bot penumpang ini. Jadi, hari ini kita telah meminta bantuan supaya agensi-agensi negeri ini mengemukakan rekod pendaftaran Uh, perlesenan uh, syarikat-syarikat yang telah berdaftar untuk melaksanakan perkhidmatan uh, bot-bot uh, penumpang uh, kepada pengguna yang ada di negeri Sabah dan Sarawak ini dan uh, kita akan uh, uh, memikirkan bersama dengan MOF uh, dan juga bersandarkan kepada data yang diperolehi daripada agensi-agensi kerajaan uh, Sabah dan juga Sarawak ini uh, kaedah yang terbaik untuk kita memastikan mereka dapat memanfaatkan subsidi RON95 ini pada kadar segera kita melihat bahawa pelaksanaan penyasaran subsidi RON95 ini selain merupakan satu strategi untuk kita meningkatkan sistem penyampaian perkhidmatan penyaluran subsidi bahan api kepada rakyat kita, ia juga merupakan satu strategi untuk yang berkesan dalam menangani ketirisan subsidi bahan api yang telah berlarutan sejak sekian lama. Dan ini juga sejajar dengan strategi KPDN dalam kita meningkatkan ketangkasan penguatkuasaan dan antara elemen yang kita tekankan dalam peningkatan tangkasan penguatkuasaan ini. Pertama adalah elemen pengurusan risiko dan yang kedua adalah kita mengintegrasikan penguatkuasaan secara digital digital enforcement dan kita melihat kedua-dua elemen ini wujud dalam pelaksanaan penyasaran subsidi petrol Pro95 ini melalui kaedah sama ada SKPS ataupun melalui Budi 95 itu. Dan kalau kita lihat keseluruhan rantaian transaksi penjualan dan pembelian sama ada daripada peringkat syarikat minyak kepada stesen minyak dan sehinggalah kepada individu ataupun syarikat pengguna itu direkodkan secara digital dan apabila wujudnya rekod secara digital ini kita dapat membuat elemen pemantauan dan penguatkuasaan dengan cepat dan berkesan ini termasuk pemantauan dan penguatkuasaan terhadap sebarang transaksi yang meragukan dalam konteks pembelian yang berulang ataupun pembelian dan penjualan pada volume yang tidak wajar ataupun tidak munasabah dan ini adalah antara manipulasi yang berlaku sebelum ini oleh pihak-pihak tertentu yang terlibat dalam penyeludupan dan juga penyelewengan dan sekaligus pelaksanaan penyelesaian subsidi melalui kaedah SKPS dan juga Budi 95 ini akan dapat mewujudkan pertanggungjawaban di semua pihak kerana mereka tahu bahawa transaksi penjualan dan pembelian itu akan direkodkan secara digital dan pihak penguatkuasa boleh untuk melihat secara berkesan sebarang transaksi yang boleh dilihat ada unsur-unsur yang meragukan tersebut dan sejajar dengan pelaksanaan itu kita akan bekerjasama rapat dengan MOF kerana kita tahu sistem ini dimiliki atau pun. pemilik utama kepada sistem ini adalah MOF dan kita ingin memperingatkan semua pihak agar bertanggungjawab terhadap penggunaan lead card, my card masing-masing dalam memastikan supaya subsidi ini dapat dimanfaatkan oleh golongan sasar dan kita ingin membuat penegasan bahawa tindakan tegas akan diambil terhadap mana-mana pihak yang didapati melakukan kesalahan manipulasi penyelewengan atau penyeludupan petrol Ronan T5 dan akan menggunakan rangka perundangan khususnya Akta Kawalan Bekalan 1961 dan juga peraturan-peraturan yang sedang berkuat kuasa dan mana-mana pihak yang diambil tindakan dan disabitkan bersalah boleh didenda untuk individu sehingga satu juta ringgit ataupun penjara atau kedua-dua penjara tidak melebihi tiga tahun dan manakala bagi syarikat pula yang didapati disabitkan bersalah boleh didenda sehingga jumlah dua juta ringgit